Datuk Seri, apa khabar? Okay, though. Everything okay, though. Sibuk, Datuk Seri. Sorry. Yeah. No. Anytime for you. No problem. Just to inform you. Yeah. Last Thursday, kita ada prepare one. Satu dah siap. Yeah. Satu tadi, just finish the second one. Yes, sir. Jadi semua dah finish, dah siap. Jadi besok, kita boleh start sendiri lah. Kita fix the whole morning untuk kita orang brief. Yeah, yeah. Actually, the write up for both dah ready. Okay, good. Okay, semua under control. Itulah keadaannya. Dan saya pergi koma. Kita beritahu lah kita. Besok hantar balik lah. Hantar balik. Besok untuk pergi jumpa dan si brief. Tak tahu apa dia nak buat diri saya, mungkin dia akan ada update dari situ. Tak ada tu sih. So dia akan hantar, dia nak hantar balik, okey? Hantar balik beradana, minta join week. Okey. Thank you sir, I know you're doing very, very well. 2 weeks ni kita orang buat lah. Itulah. Tak tahu lah nanti dia tak apa, tu sih, okey? Okey, dia kata besok dia dapat pre-meeting tu, dia nak tolak balik ke dia orang. Minta ulasan 6 minggu, lepas tu 1 minggu tu lah. Jadi kita bila saya dah 2 minggu ni tak ada weekend lah. Thank you brother. Don't worry. Jadi semua tu recorded. All is very important. Kita update Datuk lah. Thank you. Okay, apa-apa kita tak boleh. Apa-apa, tak apa-apa. Okay, Datuk. Terima kasih.